Tapi abang, semua ada simpanan. Kalau abang nak guna, semua tak kisah pun kalau abang nak guna. Jangan, dulu. Jangan. Bukan lelaki namanya kalau pakai duit wanita. Pandailah abang nanti uruskan. Kasum jaga diri. Jangan pula abang tak ada nanti. Kasum jangan pula kerap keluar malam, ya? Bila pula Sum keluar malam, abang? Habis? Kalau tak keluar malam, yang Kasum tiap-tiap malam datang dalam mimpi abang tu apa? Kasum jangan bimbang. Walaupun abang kat laut, sama je juga laut dengan Kasum tu sama. Kenapa Sum sama dengan laut? Sebab dua-dua memabukkan abang.